我来刀你了，哎呀！一把掉汤了。 Yang kalah kasih berapa ya? Okay, mari ibe. Eh, aboy. Hehe. Macam apa, bye? Boarding. Jualan. Jual apa jual? Siapa? Siapa? Hei, cuy di cuy, lang eh cuy. Okay. Boa sih. Di ilam. Boa. Iya iya. Maputo. Abuling ah, fuki maan, kau tak fuyu. Eh, ini masih baru jumpa lagi. Lensa six kill ah. Ya, tang tiao jia mah, han kiu. Kau tu tahu cuci ah. Ada apa dah? Bài siêu đi chơi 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 à lê siêu siêu mà chỉ bay chút xem bài mới. Thank you.
拦截，哎呦呦！哎呀，我死嘞！我睇死你，我不会死啊！搞你别说，做赛博嘛，那个没啥人。